kongsi partai Ahmad Mahmud Kina. Moga tahun ni menjadi lebih meriah dan berdua. Kongsi partai. Happy Chinese New Year daripada MPK kepada semua penduduk di Keluang yang meraihkan Kuala Cina, terutamanya Kuala Cina di Keluang. Dengan apa ni perayaan yang mematuhi SOP menjaga kesihatan masing-masing dan bergembira bersama keluarga di setengah hari raya ini. Kongsi Fachai. Fachai. Selamat tahun baru Cina, saya ucapkan kepada semua masyarakat yang menyambutnya dan juga saya ucapkan terima kasih kepada semua masyarakat kerana membantu kami dalam menangani pandemik COVID. Kongsi Fachai. Terima kasih saya ucapkan kepada semua badan yang membantu kami membantas pandemik COVID-19 sejak tahun lepas, terutamanya kepada YBTU dan pejabat Adil Menkibul. Saya ingin mengucapkan selamat tahun baru Cina. Kongsi Fachai. Kongsi Fachai. Okay, saya Dr. Hani Hazila daripada mewakili semua staf daripada COVID Assessment Center Daerah Keluang yang mengucapkan selamat tahun baru kepada seluruh penduduk Keluang di dalam pandemik COVID, okay, dalam meraihkan tahun baru. Semoga kita boleh sama-sama menjaga keselamatan masing-masing, mematuhi SOP dan kita sama-sama berjuang untuk menamatkan rantaian jangkitan COVID di seluruh daerah Keluang. Untuk semua yang kaum Cina, okay, kita mengucapkan kongsi Fachai kita semua, okay. Please stay safe and take care. Terima kasih. Kongsi Fachai. Okay, kongsi Fachai. Kongsi Fachai. Tan Min Yi Yi. Xin Jia Du. Dung Hi Hoa Zai. Phu Phu Ling Men. Thời Gian Chang. Kongsi Fachai. Yu Chi Chong Tian. Xin Ni Kuai Lo. 身体健康，我讲的对。好，大家新年快乐，好。